Saya sampai lapor tu. Kamu taruh ah. Ah, tapi dia dalam USD ke apa ke? Dia dalam USD ke sebenarnya taklah. Ha. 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 Ah, tu lah saya tengok lagi murah daripada website. Yang ni kalau kat website ni 1.3 ke 1.4 ke? Kalau ni dah dekat 1.4. Ha. Baik mana?
Nih. Ini. Oh nih, yang soal nih. Nih. Mana? Oh. Yang mana Mau Taruh tu? Yang tu yang atas tu. Yang 49 ni. Ha? Saya